Hari ini muncul kumpulan Islam, Hamas, Harakah Muqawamah Islamiyah, yang berjuang di atas dasar Islam untuk mendirikan pemerintahan Islam. Pemerintahan Islam yang membenarkan semua kaum duduk di Palestin. Islam menang di Palestin, orang Yahudi tidak dibunuh kalau mereka sanggup menjadi rakyat. Mereka tidak dihambat kalau mereka sanggup menjadi rakyat. Kita tidak larang Yahudi, Kristian menjadikan Palestin tanah suci mereka. Orang Kristian menghormati Palestin, di situlah tempat lahirnya Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa tidak dilahirkan di Amerika, tidak dilahirkan di England, tidak dilahirkan di Perancis, dan Isa dilahirkan di Palestin. Maka orang-orang Kristian menganggap Palestin tanah suci mereka. Begitu juga Nabi Musa alaihissalam, nabi orang Yahudi, berhijrah ke Palestin. Palestin adalah bumi anbiya, bumi nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Dan Allah Taala pilih menjadi bumi Isra. Bumi Isra Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bermulanya Mi'raj. Ketika Nabi Isra daripada Mekah ke Baitul Maqdis. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa. Alladhi barakna hawlahu linuryahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maha suci Tuhan yang telah menjalankan hamba-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Masjid Haram di Mekah ke Masjid Aqsa di Baitul Maqdis yang kami berkati dikelilingnya, supaya kami tunjukkan kepadanya ayat-ayat tanda-tanda kekuasaan kami. Sesungguhnya dialah Tuhan yang maha mendengar lagi maha melihat. Allah Ta'ala jemput Rasulullah SAW pada malam Isra, pergi ke Baitul Maqdis dan naik ke langit, bermula daripada Baitul Maqdis. Dan itu Nabi SAW bersembahyang dengan Rasul-Rasul Nabi-Nabi alaihimussalatu wassalam. Didatangkan ruh mereka dan Nabi SAW dibawa ke depan menjadi imam. Menunjukkan Nabi semua adalah Islam. Maka Islamlah yang berhak untuk memerintah Palestin.